So, as usual, please sign up your attendance. Can you see it? Yes, Doctor. Yes, Doctor. Okay. We are going to touch about Plasmodium, the parasite that can cause malaria. Okay. So the kingdom is Protista, phylum Apicomplexa, class Prozoa, family Plasmodidae. More than 200 species, and we discovered that more than 10 species are human-infected species. Huh? The 5 main species of malaria etiological agent that can infect human are Plasmodium falciparum, Plasmodium malaria, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, dan Plasmodium knowlesi. The newest discovered species, which is Plasmodium knowlesi, also known as simian Plasmodium, which is Plasmodium yang initially semasa kita discovered this Plasmodium, they are actually in fact simian. Simians adalah kumpulan apes. Tahu apes seperti monkeys, chimpanzee, kumpulan-kumpulan monyet itulah. Mawas, beruk, apa semua tu kan. So itu adalah Plasmodium knowlesi adalah initially we discovered that actually they are simian Plasmodium. One thing about Plasmodium knowlesi yang kita discovered is that morphologically and genomically Plasmodium knowlesi ni adalah similar with Plasmodium malariae. Quite similar, about 98% in terms of dia punya morphology and in terms of dia punya genomic. So this is the things that are very challenging for those who are looking and those who are working with the diagnostic of the Plasmodium, because they have thoroughly distinguished whether the species of Plasmodium tu sama ada Plasmodium knowlesi atau Plasmodium malariae. Okay. The infection can caused by Plasmodium. Plasmodium is malaria, sejenis vector-borne disease, di mana vektornya adalah female Anopheles mosquitoes. You have heard about mosquitoes, Aedes mosquitoes, which can cause dengue fever. But another species or another genus of mosquito, which is Anopheles, can cause malaria. But please note that apa saja penyakit yang disebabkan oleh nyamuk, mosquitoes, Anopheles ke, Aedes ke, Culex ke, apa, yang menyebabkan penyakit dan membawa ejen penyakit adalah yang betina sahaja. Okay, so in case of malaria, Anopheles mosquito, male Anopheles mosquito basically dia punya food adalah apa ni, juice of flowers and juice of fruits. Itu adalah food kepada male Anopheles mosquitoes. Manakala female Anopheles mosquitoes, dia punya food adalah darah manusia ataupun darah. So that is why hanya Anopheles mosquito sahaja, yang betina sahaja yang membawa penyakit. Distribution of malaria adalah cosmopolitan and basically they are concentrated at tropical and subtropical regions lah.
Anything about about 5 main species of malaria yang saya senaraikan ini, hanya Plasmodium ovale, Plasmodium ovale hanya terdapat di Afrika sahaja. Anda boleh dijangkiti Plasmodium ovale sekiranya anda pergi ke benua Afrika. Alright. Manakala Plasmodium falciparum adalah plasmodium yang paling ganas dan menyebabkan penyakit malaria yang paling teruk. Okey, keterukan atau severity of malaria due to Plasmodium falciparum adalah lebih tinggi daripada semua jenis plasmodium yang lain, semua spesies plasmodium yang lain. Okey, and then another thing about Plasmodium knowlesi adalah Plasmodium knowlesi, which is simian plasmodium. They are newest discovered species. Okay, spesies yang pertama sekali kita discover dan mereka ditemui di Sarawak, di Borneo. Okay, specifically di Beluka dekat Sarawak. So itu adalah Plasmodium knowlesi yang pertama sekali kita jumpa. Okay, so that is why universiti yang di Malaysia ni yang champion dalam research about Plasmodium knowlesi adalah UMS, Universiti Malaysia Sarawak. So mereka lebih champion untuk buat research about Plasmodium knowlesi. Okay. Malaria infect humans for more than 50,000 years ago. They are based actually, pada formulanya they are based from Italian word yang berasal dari perkataan mal and aria pada 20th of century. Mal tu maksudnya buruk, okay? Seperti awak dengar malabsorption, malnutrition, okay? Mal tu maksudnya buruk, okay? Gagal. Area tu maksudnya air, udara. So zaman-zaman dulu ketika 20th century di kalangan bangsa Greek, mereka meramalkan malaria is actually airborne disease, alright, ataupun penyakit bawaan udara. But only after we are intensively doing the research about the malaria, nowadays sampai sekarang baru kita discover bahawa malaria actually adalah vector-borne disease, not airborne disease. Alright. There are in fact more than 150,000 more than 150 countries worldwide, mostly in tropical and subtropical. Infection that have a major impact to the economy, social, educational development. So that is why those negara yang biasanya ada epidemik ataupun endemik dengan jangkitan malaria, basically negara-negara itu akan mempunyai masalah dari segi ekonomi, social dan education. Okay, development di kalangan penduduknya. Okay, sebab dia pengurusan penyakit malaria memelanjangi berjuta-jutaan ringgit lah. Alright. Over 40% of world population are at risk to be infected with malaria. Alright, so in 2000 era sekarang ini, alright, over 2 billion of world population were exposed. Country exposed to malaria increased to 50%. Ada separuh daripada negara-negara di dunia ini telah pun expose dengan jangkitan malaria. And economy of involved countries contracted, okay, dia akan menguncup atau merundum kepada 25% setahun, yearly, okay, sekiranya tiada tindakan yang wajar dilakukan terhadap penularan jangkitan malaria ini. Ini negara ataupun peta yang menunjukkan malaria yang dikatakan endemic countries dan juga non-endemic countries, okay, of malaria. So basically endemic countries adalah negara-negara yang berwarna merah tu, and non-endemic countries adalah yang berwarna putih. So kalau perhatikan dekat sini, dekat benua Europe, Rusia dan utara Afrika ini adalah negara yang non-endemic malaria, because negara ini mengalami suhu yang amat sejuk, dan dekat kawasan utara Afrika ni they are exposed with suhu yang terlalu panas kerana ada gurun dekat sini, gurun Sahara. Begitu juga Australia, okay? Australia juga sebab dia di bawah daripada
zon tropika dan subtropika. So negara-negara yang berwarna merah ini adalah negara-negara yang endemic malaria, which is they are exposed to they are experiencing a warm and rainy season of the malaria lah. Okay, of the weather lah, because dia adalah kawasan negara tropika dan subtropika. So termasuklah Malaysia dengan negara-negara yang lain dekat kawasan Asia ini. Tapi kalau tengok petak dekat sini, alright, Singapura dikatakan tak ada malaria. Ada beberapa perkara dekat sini, walaupun dia berada di bawah Malaysia dan dikelilingi oleh kepulauan di Indonesia dan dia lebih dekat dengan garisan khatulistiwa, tapi negara ini tak, Singapore dia are declared as non-endemic malaria because pertama health system di negara Singapura jauh lebih maju. Okay, sistem penjagaan kesihatan di Singapura much better than negara-negara yang lain lah. Dan yang kedua, of course, negara saya dah katakan tadi, malaria melibatkan adalah vector-borne disease, melibatkan nyamuk. Dan nyamuk Anopheles yang saya katakan tadi, sebenarnya nyamuk tu asal dia lebih suka kawasan yang semak semun dan kawasan berluka untuk dia punya habitat yang natural lah. So Singapura sekarang ini negara dia sudah tak ada hutan dah. Okey, kebanyakan negara Singapura sudah maju sepenuhnya dan awak akan dapati jarang dan sudah hampir pupus kawasan hutan dekat Singapura. So no suitable habitat for Anopheles mosquito, okay, to be reside in Singapore. That is why negara Singapura tersebut tak diiktiraf sebagai non-endemic malaria. Sekiranya ada sekalipun, memang dia akan bagi perhatian yang betul-betul mendalam lah, because sistem pengurusan kesihatan dekat Singapura is very good lah. Ini sekiranya awak lihat pada benua Eropah, Asia dan Afrika. If you look at the Northern and Southern America, basically United States sudah tak ada because negara ini agak maju dan tiada kawasan hutan belukar yang tebal. Kalau banding dengan negara-negara yang lain dekat benua Amerika ini seperti Mexico, Brazil, Argentina, apa semua ini adalah kawasan hutan Amazon. Okey, hutan Amazon yang awak tahu kawasan tu hutan tebal dan negara-negara tersebut memang banyak nyamuk Anopheles dekat situ. So that is why negara yang diwarnakan merah itu adalah diisytihar sebagai negara endemik malaria. Okay. This plan ataupun maps menunjukkan kata insiden, okay, sama ada dia very high or moderate or low or very low. Okay. So basically jika dibandingkan negara ASEAN, Malaysia dikatakan agak low dengan Thailand, Vietnam, apa semua itulah. Kalau bandingkan dengan Singapura, dia agak moderate, okay, sebab jauh lebih tinggi lah. Mungkin disebabkan oleh negara Indonesia ni memang agak tebal lagi hutan mereka dan negara mereka pun banyak population. So that is why negara-negara tersebut dikatakan moderate banding Malaysia lah. Dan negara yang berwarna merah ni is very high lah. Okay, very high in terms of dia punya prevalence of malaria. Pembanding yang negara warna hijau ni adalah negara yang dikatakan non-malaria. Okay. Ini adalah status keadaan sekarang, sama ada mereka telah pun kontrol sepenuhnya ataupun telah pun hapus sepenuhnya ataupun akan diisytiharkan sebagai malaria free dalam tempoh kurang daripada 3 tahun dan juga malaria free dalam tempoh lebih daripada 3 tahun. Okay. So Malaysia dekat sini dikatakan negara yang sedang kita cuba untuk nak eliminate malaria. Maksudnya kita sedang berusaha untuk nak hapuskan malaria sepenuhnya lah. Okay. So secara worldwide, malaria infection by Plasmodium falciparum is most frequent.
Okay, so saya dah kata tadi Plasmodium falciparum adalah lebih ganas dan lebih teruk dia punya severity dia, dan juga dikatakan paling frequent sekarang ini, paling kerap dilaporkan berlaku. Okay, over 300 million infected population were reported. 500 million population were identified as carrier. Okay, so ingat malaria juga boleh walaupun awak dikatakan sembuh daripada malaria, awak boleh juga dikatakan sebagai carrier atau pembawa kepada penyakit malaria. Mostly reported in problematic countries with poor malaria control program or policy, disebabkan oleh poor structure of health control program, or probably because of low population socio-economic status. Alright, so basically itulah yang menjadi punca utama, because as I said that malaria adalah satu penyakit yang memerlukan pemerhatian yang khusus and the expenses yang sangat tinggi untuk kita nak manage patient malaria ni. Alright. Children with about 1 to 5 years old are the most fragile to be infected, which is it's about more than 800,000 death case setiap tahun in worldwide lah. Okay. Treatment melibatkan almost 2.5 million per patient per year. Setahun seorang patient kita akan belanja USD 2.5 juta untuk treatment of malaria sahaja. So it is that's why saya kata malaria adalah penyakit yang membawa kepada perbelanjaan yang sangat besar. Alright. So negara-negara yang miskin memang susahlah kalau kita nak tanggung dia. Alright, because memang perbelanjaan tu memang tinggi lah. It is more critical since 1960, which is invade out of Africa and Aboriginal and indigenous community area. Outbreak was associated with socioeconomic status, economy, okay, geodemography, drug resistance, and also political pressure. So ini yang saya sudah katakan tadi, okay. So penglibatan dari segi socioeconomic, ekonomi, geodemografi, sekarang pun berlaku drug resistance, so sukar untuk kita nak eliminate 100% malaria ini. Alright, in Malaysia pada tahun 1967 kita ada program National Malaria Eradication Program, program eliminasi penyakit malaria kebangsaan. Tapi kita isytiharkan ia sebagai satu mission yang agak mustahil, mission impossible pada 1990. So program itu kita cancel dan kita gantikan pada tahun 1995 dengan kita replace with primary healthcare program, program penjagaan kesihatan primer, okay, untuk nak menggantikan program eradikasi malaria kebangsaan. So di Malaysia juga infection by Plasmodium falciparum is the highest, and then diikuti dengan Plasmodium vivax, okay, 28.2%, Plasmodium malaria 1%, and multiple infection also 1%. Ingat, ovale memang tak ada dekat Malaysia. Plasmodium ovale hanya dekat Afrika sahaja. Okay. Yearly death is about 8%, which is 47 cases due to cerebral malaria. Okay, cerebral malaria adalah malaria yang sudah merebak masuk ke dalam otak, bukan ke dalam sel meninges pada otak. Saya akan sentuh nanti bagaimana malaria, cerebral malaria itu boleh berlaku. Alright. Cases yang dilaporkan di Malaysia basically akan involve immigrants, orang asli, aborigines, okay, forestry sector workers, right, pekerja-pekerja sektor perhutanan. Okay, this is the species of Anopheles genus mosquitoes yang menyebabkan, yang membawa agent ke Plasmodium yang menyebabkan penyakit malaria. Okay, and kebanyakannya semuanya adalah Anopheles genus. Nah, untuk pengetahuan, ada jenis of mosquito seperti culex, Monsonia aedes juga boleh can cause malaria, tapi not in human. Ia menyebabkan malaria pada reptiles, birds, monkeys, and rodent. So don't assume that malaria hanya can be obtained in human only. Okay, animals juga boleh ada malaria. Okay, or reptiles, birds, monkey, and rodents. Dan dia punya vector tu culex. Culex pada manusia dia boleh membawa penjangkitan Japanese encephalitis, kalau pernah dengar JE, Mansonia, okay, vectors atau nyamuk yang menyebabkan jangkitan filariasis,
ataupun kaki gajah tu yang kaki jadi besar tu. And also Aedes, okay, Aedes memang famous lah, okay. Awak tahu pada manusia dia boleh menyebabkan jangkitan demam denggi. So yang menyebabkan malaria pada manusia adalah Anopheles betina sahaja. So kita ada beberapa spesies, okay, seperti Anopheles campestris, Anopheles conidii, Nigerimus, A. aconitus, A. dirus, A. japoriensis, A. luduoe, A. magiano, Insandicus, A. donaldi, A. latifer, A. wartoni, A. balabacensis, Flaborestris, Lycoparus, Maculatus, Subfictus, Annularis. So ini sebahagian sahajalah, alright. So macam certain species dia punya habitat dia di certain area. Okay, seperti Sandicus, okay, Anopheles sandicus dekat sini dia lebih kepada hutan-hutan yang berdekatan dengan kawasan pantai. Okay, Balabacensis dia lebih kepada hutan-hutan yang berdekatan dengan air terjun. Okay, Conidii, donaldi. Okay, donaldi lebih kepada hutan-hutan tebal. Alright. Dan macam-macam lagi lah. Okay, awak akan belajar Anopheles ini lebih details dalam entomologi yang akan diajar oleh Dr. Nurazida. Okay. So ini adalah Anopheles dirus, ini adalah Anopheles campestris. Alright. So seperti contoh awak dapati merah di sini because dia baru lepas menghirup ataupun menyedut darah awak untuk makanan mereka. So of course lah ini adalah betina lah, okay, because dia sedut darah, because dia memang makanan dia adalah darah, okay. Seperti contoh Anopheles dirus dekat sini awak akan dapati sometimes dia ada titisan dekat belakang abdomen tu, okay, Anopheles dirus tu. Because Anopheles dirus ni boleh berjadi this kind of phenomenon because Anopheles dirus ni dia punya area adalah mostly dekat hutan yang sangat tebal. Okay, so because of hutan ni sangat tebal, sukar menjumpai sumber darah lah. So sekali dijumpa sumber darah, katakanlah awak pekerja forestry, okay, pekerja sektor perhutanan dan awak masuk ke dalam hutan dan Anopheles dirus ni jumpa dengan awak, basically dia akan sedut darah awak ini, dia akan makan darah ini sebanyak-banyak mungkin untuk bekalan dia bertahun-tahun sampailah dia terkeluar titisan darah dekat ujung abdomen ni. Alright, so that is the attitude ataupun perangai Anopheles dirus tu lah, behavior dia, because dia duduk dekat kawasan hutan tebal. Alright, so this is what happen for those who are being injected by Anopheles dirus mosquitoes. Okay, so kalau dia tak ada agent atau plasmodium dalam badan, dalam saliva dia, dalam air liur dia, tak apa. Yang bahayanya kalau dia buat macam tu tapi dalam masa yang sama dia membawa agent plasmodium dalam saliva dia. Itu this is very dangerous. Alright, because dia dalam masa yang sama bila sedut darah awak dia akan lepaskan plasmodium tu ke dalam badan awak juga. So this is dangerous lah. Okay, this is Anopheles. Macam mana awak nak bezakan nyamuk ini Anopheles dengan Aedes? Macam mana awak nak bezakan nyamuk Aedes dengan nyamuk Anopheles? Siapa yang tahu? Nak tanya sikit lah sebelum awak belajar entomologi tahun depan, semester depan, tahun 3 nanti kan. Lagipun tak semua orang akan ambil diagnostik. Tak semua orang akan ambil research pathway. Mungkin awak akan ambil diagnostik. So just pengetahuan awak lah. Macam mana awak nak bezakan Anopheles dengan Aedes? Siapa yang tahu? Tak ada yang tahu? Warna kaki. Okay. Apa cerita warna kaki dia tu? Kenapa dengan warna kaki dia tu? Belang hitam putih. Belang-belang. Okey, belang-belang. Okey. Betul dah tu. Tapi itu adalah
Saya rasa jawapan itu terlalu jawapan itu terlalu klasik terlalu klasik tu maksudnya dekat sini kalau awak tanya soalan yang sama dengan budak-budak tadika pun boleh jawab. Okay, because benda ni kita expose dari dulu lagi dah. Okay, jamur Aedes memang ada belang-belang kat kaki, dekat badan dia, dekat abdomen. So semua orang dah tahu dah tu benda tu. Okay, so yang tu awak patut memang tahu pun. Tapi dari segi struktur yang lain macam mana? Siapa yang tahu? Ridwan, Imanuddin, Nabhan, 3 orang ni memang jadi mangsa saya lah. Sebab awak bertiga je brothers. Okay, tahu tak? Aedes dengue. Tak tahu. Tak tahu. Anopheles malaria. Dari segi pembawaan penyakit, tak, bukan. Ini lebih kepada tabiat dia. Lebih kepada tabiat ataupun perangai dia bila nak menggigit ataupun menghisap darah. Aedes biasa hisap darah waktu siang. Aedes waktu siang, Anopheles malam. Lebih kurang macam tu. Okey, satu faktor yang betul juga tu, tapi Aedes taklah kata siang dia waktu maghrib dengan waktu subuh macam tu. Dia tak kata siang, tapi kalau Anopheles memang malam lah. Tengah-tengah malam apa semua. Tapi satu faktor lagi lah saya bagi tahu dekat sini. Apabila awak nak bezakan Aedes dengan Anopheles, kalau awak tengok sini Anopheles, okay, yang saya tunjukkan pada slide ini, Anopheles ni posisi dia apabila dia nak menghisap darah, dia flat, dia sama, kedudukan abdomen dia tu sama flat, selari dengan permukaan kulit kita, maknanya dia belentang macam tu. Tapi kalau Aedes, saya tak ada gambar dekat sini, tapi kalau awak boleh tengok saya punya apa ni, sekejap kalau awak nampak tak kat sini saya lukis. Nampak tak kat sini? Nampak tak? Abdomen itu tertongging ke atas. Tak nampak. Tak Atas nampak? sikit. Atas sikit. Nampak tak? Nampak. Okay, so biasanya Aedes selain pada badan dia dan kaki dia hitam putih, apabila dia nak menghisap darah manusia, posisi abdomen dia tu tertongging ke atas sedikit dan sudut yang bentuk dia 45 darjah. Okay, so kalau saya boleh tulis dekat sini. Okay, sudut dia tu 45 darjah kalau tengok tulisan merah tu So itu adalah position bagi nyamuk Aedes kalau dia nak hisap darah manusia. Tapi kalau Anopheles dia flat, dia sama flat dengan permukaan kulit kita. Okay, so ini adalah basic things lah yang awak boleh bezakan antara Aedes dengan Anopheles lah. Selain daripada badan yang berbelang-belang yang awak memang tahu semenjak daripada kecil lagi tu lah. Okay, so that's the thing. Satu perkara yang baru yang boleh awak nampak lah kat sini. Okay. Alright. Alright, good. So ini adalah life cycle. Okay, saya nak terangkan dengan lebih detail tentang life cycle of Plasmodium. Please sila ambil perhatian dekat sini Okay. So, life cycle ni agak penting. Okay. So, mula-mula mosquito takes a blood meal, alright, dekat sini, nombor 1 ni, okay, dia akan hisap darah awak, okay. Dia sedut darah awak masuk ke dalam badan dia, tapi dalam masa yang sama, dia keluarkan, dia inject sporozoid of Plasmodium ke dalam badan awak, okay. Dia sedut darah masuk badan dia dan dia bagi awak sporozoid. Sporozoid Plasmodium tu lah, alright. So, itu step yang pertama. Sporozoid, okay, dia tak terus masuk ke dalam darah, tetapi dia akan pergi ke saluran limfatik.
saluran limfatik dan dia pergi ke liver cell dahulu. Sporozoid ini melalui saluran limfatik dia akan pergi ke liver cell dulu, sel-sel hati. So kalau soalan saya tanya, okay, apakah the first organ yang akan diserang oleh plasmodium once awak dijangkiti adalah liver, bukannya darah. Okay, liver dulu, dia pergi kat liver dulu. Alright. So dalam liver ini, okay, dia akan bentuk satu kitaran yang kita panggil erythrocytic cycle. Kita di luar erythrocyte. Erythrocyte ni sel darah merah ya, awak tahu ya. So this is kita exo ni di luar. Kita di luar daripada erythrocyte. Because di luar, perkataan di luar erythrocyte itu maksud dia berada dekat liver lah sekarang ni. Alright, bukan lagi dalam sel darah merah. Dalam kita ini, okay, di dalam infected liver cell ni, lama kelamaan sporozoid yang masuk ke dalam liver cell ni akan menjadi skizon. Okay. Lepas tu skizon tu akan pecahkan sel hati dan skizon tu akan dibebaskan ke dalam salur darah. Di sini barulah dia pergi kepada salur darah awak. Okay. So ini kita panggil dia satu kitaran exoerythrocyte cycle yang berlaku di dalam sel liver. Alright. So dia pergi kepada your human blood cells. Alright. Bila dia pergi kepada skizon ini, bila dia pergi kepada human blood cell, the first thing masuk ke dalam human blood cell, dia akan membentuk immature trophozoite. Immature trophozoite ataupun trophozoite yang still tak matang, yang still not matured. Sometimes kita panggil dia ring stage. Okay, peringkat cincin. Okay, that is why sometimes bila awak ambil sel darah, awak lakukan smear di bawah mikroskop, awak akan dapati ada cincin dekat dalam sel darah merah tu. Bermakna dekat situ adalah sel ataupun peringkat, kebetulan awak nampak adalah peringkat sel immature trophozoite ataupun ring stage. Alright. Okay. Selepas immature trophozoite, okay, kita ada dua pathway, dua kemungkinan perjalanan ring stage ini. Kita pergi perjalanan yang ini dulu. Alright. Perjalanan yang ini, okay, daripada immature trophozoite, dia menjadi matured trophozoite. Okay, of course, daripada tak matang, jadi matang lah. Alright. Immature trophozoite, ring stage akan pergi kepada matured trophozoite. Matured trophozoite ini lama-lama dia akan matang, dia berkembang dan membentuk skizon. Bila dia membentuk skizon, sama seperti sel hati dulu tadi, okay, dalam sel hati dia akan membentuk skizon. Skizon tu akan pecah dan rupture, keluar daripada sel darah merah dan dia terbebas ke dalam aliran perjalanan aliran darah lah. So skizon yang terbebas itu akan menjangkiti sel darah merah baru yang lain yang belum dijangkiti lagi. So di situlah berlakunya kitaran hidup ataupun kitaran perkembangan bagaimana skizon itu ataupun plasmodium itu boleh kembang dalam badan manusia. Okey. Kitar ini kita panggil kitar erythrocyte cycle. Bermaksudnya kitar sel darah merah. Tadi exoerythrocyte cycle because dia dalam hati. So ini adalah kita erythrocyte cycle bisnis berlaku dalam sel darah merah. So ingat, skizon daripada sel hati tadi pecah, dia pergi kepada human blood cell, masuk ke dalam aliran darah, dia akan bentuk immature trophozoite ataupun ring stage. Dia pergi kepada pathway atau perjalanan pertama dia daripada immature trophozoite jadi matured trophozoite menjadi skizon dalam sel darah ni. Sel darah ni pecah dan skizon dilepaskan. Bila skizon dilepaskan, dia jangkiti sel darah merah yang baru pula. Okey. Satu perkara tentang skizon ini adalah sekiranya awak melakukan smear darah pada manusia atau pesakit malaria, sekiranya awak jumpa skizon, kita tidak dapat nak bezakan sama ada skizon tu datang daripada sel hati ni ke atau skizon tu datang daripada sel darah merah. Because morfologi dia bila awak nampak di bawah mikroskop sama 100%. Alright, so skizon, it is very challenging pada mereka yang bekerja dalam diagnostic lab. Apabila awak nak bezakan skizon tu datang daripada sel hati yang pecah ke ataupun sel darah merah yang pecah.
Schizm tu sama saja rupa ataupun morfologi dia. Alright, so this is orang kata very problematic lah. Okay, because dia punya morfologi tu sama saja. Alright, so itu adalah erythrocyte cycle. Ataupun pathway yang kedua daripada ring stage ni dia pergi ke sini. Okay, pathway kedua ni daripada ring stage dia pergi dia tak jadi matured trophozoite, dia pergi kepada membentuk gametocyte. Okey, dia membentuk gametocyte. Okey, daripada gametocyte ini pula dia boleh membeza sama ada gametocyte itu gametocyte jantan ke ataupun gametocyte betina. So kalau gametocyte jantan kita panggil dia microgametocyte. Kalau gametocyte betina kita panggil dia macrogametocyte. Macam kes yang kita belajar sporozoa pagi tadi. Okey, kalau betina sporozoid, kalau jantan microsporozoid, dan seperti biasa yang jantan mikro akan mencari yang betina makro. So di situ berlaku sexual activities dekat situ dan dia berkembang menjadi gametocyte. Alright. So perlu diingat, okay, adalah sangat bagus kalau apabila kita nak membezakan spesies, apabila kita nak membezakan spesies Plasmodium tu dalam sel darah merah awak, kita tak tahu awak ni dijangkiti oleh Plasmodium falciparum ke, ovale ke, malariae ke, vivax ke atau nelesi ke. Awak tak tahu kan spesies apa. So kalau nak tahu awak dijangkiti oleh Plasmodium spesies mana, awak adalah bagus kalau kita dapat tahu di peringkat gametocyte. Because gametocyte ni yang paling obvious berbeza dengan spesies lain adalah Plasmodium falciparum. Plasmodium falciparum dia punya gametocyte tu berbentuk seperti kacang merah kat sini, macam bentuk buah pinggang. Macam kidney. Okey, dalam sel darah merah awak. Okey, Plasmodium falciparum ini dia berbentuk seperti kidney dalam sel darah merah awak. Tetapi dia bagi Plasmodium vivax, ovale dan malariae sama saja dia punya morfologi dia. So sekiranya lah nasib menyebelahi awak dan awak bekerja sebagai diagnostic people dalam lab dan awak ambil darah pasien yang menjadi jangkiti malaria, awak dapati tiba-tiba ada Plasmodium dalam sel darah pasien tu yang berbentuk macam ni. Ini confirm adalah gametocyte Plasmodium falciparum. Bukan gametocyte Plasmodium spesies yang lain. Okay, so basically itulah harapan bagi seseorang yang kerja dekat lab diagnostik. Kita mengharapkan bila kita buat slide, nak check dia punya darah, kita mengharapkan agar Plasmodium gametocyte dapat dikesan. Plasmodium falciparum gametocyte dapat dikesan. Okay, so daripada sini mosquitos tu akan kembali hinggap kepada awak dan dia sedut darah yang sudah pun terjangkit dengan gametocyte ini, dan daripada gametocyte itu dia akan berkembang. Okey, untuk nak seterusnya sehinggalah dia pergi kepada peringkat salivary gland, dan salivary gland itu dia bersedia untuk inject pada pasien yang baru. Okey, baik. Perlu saya ingat, perlu saya bagi tahu dekat sini, okey, sekiranya mosquito itu datang gigit darah pesakit malaria dan ketika itu gametocyte tak ada lagi. Katakanlah mosquito tu datang gigit darah awak dan awak memang ada Plasmodium dalam badan awak. Ketika itu baru ring stage dengan trophozoite. Maksudnya gametocyte tu masih lagi tak berkembang. Apakah dalam badan nyamuk tu nanti Plasmodium tu boleh berkembang sehingga ke peringkat sporozoid untuk dia berada dalam kelenjalio dia nanti? Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh, okay? Because untuk memastikan Plasmodium tu berkembang dalam badan nyamuk, make sure dia bermula daripada gametocyte. Okay, so sekiranya nyamuk itu hinggap ke dalam badan awak, sekiranya nyamuk itu ambil darah awak dan kebetulan darah awak tu masih lagi tak membentuk gametocyte,
hanya membentuk ring stage ke ataupun skizon ke apa semua, gametocyte tak terbentuk lagi, nyamuk tu awal-awal lagi dah gigit awak, nyamuk insya-Allah nyamuk tu tak akan develop plasmodium tu dalam badan dia. Okey, sebab plasmodium kalau nak develop dalam badan nyamuk mesti bermula pada gametocyte. Okey, so itu kedudukannya lah. Okey, sebab itu apabila kita nak melakukan rawatan pesakit malaria, basically apa yang penting adalah kita mesti lakukan atau bagi treatment pada peringkat di mana dia dadah ataupun ubat tu boleh membunuh mana-mana peringkat sebelum gametocyte tu terbentuk. Skizon ke, trophozoite ke, ring stage ke, atau mana-mana bahagian stage yang kita boleh target sebelum dia membentuk gametocyte. Because once dia bentuk gametocyte, katakanlah nyamuk gigit dia, dia akan berkembang dan menjangkiti orang lain. Okay, so that is the prinsip yang kita kena tahulah. Alright. Ini adalah comparison of main characteristic of retrocit cycle, duration and severity. So basically, Bazir kan falciparum, vivax dengan malaria. Saya tak ambil ovale dekat sini, okay, because ovale memang tak ada kat Malaysia. Saya bagi tahu. And then kalau nak bandingkan dengan Nolasai, awak just assume that dia sama dengan malaria sajalah macam saya kata tadi kan. Okay, genomically dan juga morphologically Nolasai lebih kurang sama dengan malaria. So tengok keterukan erythrocyte cycle berapa jam, okay, which is falciparum kurang daripada 48 jam, okay, vivax 48 jam, malaria 72 jam. Severity of the first cycle. First cycle tu maksudnya kita erythrocyte yang daripada skizon terus daripada ring stage pergi kepada skizon tadi. So severity keterukan dia tu lah. Okay, falciparum memang teruk berbanding dengan vivax, berbanding dengan malaria lah. And then number of merozoite per skizon, average number of, okay. So basically apa-apa karakteristik yang disenaraikan dekat sini, falciparum adalah yang paling teruk lah. Okay, so awak tengok dekat situ semuanya severity itu memang lebih tinggi daripada vivax dan juga malaria. Okay. Baik. Dari segi morfologi, okay, bila kita nak melakukan blood staining dalam di bawah mikroskop, kita nak tengok morfologi darah awak tu ataupun plasmodium yang ada dalam sel darah merah tu. Okay. Basically, we are doing kita nak tengok ring stage, trophozoite, gametocyte atau skizon. Macam mana rupa dia kalau kita nak membandingkan keempat-empat spesies ni. Alright. So, kalau ring stage, okay, Plasmodium falciparum, dia punya ring stage cincin dia cantik je. Okay, betul-betul nampak macam cincin. Okay, Plasmodium falciparum, Plasmodium malaria, ovale, vivax, memang bentuk cincin dia tu tak menentu. Okay, tapi kalau falciparum, cincin dia cantik lah, berjuta-juta harga dia. Okay, so dan kedudukan morfologi pada dalam sel darah merah pun is very obvious. Alright. Trophozoite juga lebih kurang sama juga. Morphology of trophozoite bagi falciparum lebih jelas berbanding dengan ovale, malaria and vivax. Because malaria, ovale and vivax ni dia punya strukturnya undistinguishable. Okay, sukar untuk kita nak bezakan berbanding dengan falciparum. Skizon, macam saya kata tadi, skizon adalah satu stage yang sangat susah untuk nak bezakan antara spesies dan sangat susah untuk nak bezakan sama ada skizon tu is coming from red blood cell yang ruptured ataupun liver cell yang sudah ruptured. Alright, so skizon stage adalah stage yang sangat-sangat kita tak nak untuk kita nak bezakan spesies because you cannot obviously differentiate between the species and between cycle yang mana satu, sama ada cycle erythrocyte atau exoerythrocyte. Okay. The most important thing yang boleh bergantung harap in terms of nak bezakan morfologi adalah gametocyte. Saya dah kata tadi,
Gametosite untuk Plasmodium falciparum, dia bentuk dia nampak tak? Macam buah pinggang. Macam red bean, okey. Berbanding malaria ovale-virex lebih kurang sama saja. Tapi kalau falciparum, dia punya gametosite tu sama. Gametosite tu lain sebab dia bentuk agak lonjong seperti ini. Alright. Saya rasa di dalam ini saya sudah pun hantar ataupun bagi awak handout yang menunjukkan ataupun nak menjelaskan apa rupa bentuk setiap stages untuk semua spesies yang saya senaraikan dekat sini. So I hope by now you sudah dapat the handout and try to read lah. Okay. Okay. Pathogenicity of malaria. Sekejap. Okay. Pathogenicity of malaria basically into incubation period is between 1 to 4 weeks. Okay, reactivation of the dormant and hibernated schizon in the parenchymal cell of the liver more than 10 months menyebabkan relapse of malaria even in fully recovered patient. Okay, this second point is very important. Ingat yang saya kata tadi, you can be a carrier once you dah infect dengan malaria dan you sudah pun baik daripada malaria, you can also be a carrier because ingat yang masa saya kata tadi kita exoerythrocyte yang dalam parenchymal sel hati tadi, alright. Dalam sel hati, ketika the first cycle exoerythrocyte tu, tidak semuanya dia akan rupture menjadi skizon dan masuk ke dalam sel darah merah. Ada sebahagian daripada skizon yang berada di dalam sel hati itu dia tidak rupture, dia tidak pecah dan duduk dalam sel hati awak tu for more than 10 months. Lebih daripada 10 bulan. So sometimes sampai ke setahun. So sampai satu masa dia barulah pecah, sampai ke tahap 1 tahun tu dia baru pecah dan menyebabkan awak akan dapat relapse malaria yang berulang. Because baru time tu setelah 10 tahun barulah dia pecah. So this is what we call as dormant dan hibernated schizon. So ingat, dormant and hibernated schizon tu hanya berlaku dalam hati sahaja, not in the red blood cell. Alright, so basically you akan dapat reactivation of malaria, or also kita panggil dia relapse malaria dalam tempoh 10 bulan hingga ke setahun. Okay. Sign and symptom, you might akan dapat fever, you akan dapat rigor, chills, flu, sweaty, vomit, headache, nausea, diarrhea, jaundice and so on lah. Alright. FRC cycle, FRC tu inilah. Okay, fever, rigor, chills, demam, menggigil dan berpeluh. Okay, demam, menggigil dan berpeluh ini, satu cycle ni boleh berlaku antara 1 ke 3 hari. Macam mana kita nak tahu di cycle, satu cycle? Kalau awak tengok ini, daripada skizon yang masuk ke dalam red blood cell, pergi kepada ring stage, pergi pada trophozoite, pergi kepada skizon yang dah ruptured dan jangkiti red blood cell yang baru. Ini kita panggil dia satu cycle. Okey, ini kita panggil dia satu cycle. Dalam tempoh satu cycle ini boleh ada 3 simptom tadi, FRC tadi. Okey, which is fever, rigors dan chills boleh berlaku dalam satu cycle. So kalau bandingkan dekat sini, okay, first cycle severity or the first cycle, okay, falciparum dia teruk sangat. Okay, vivax dia kurang sedikit dan malaria dia mungkin paling severity paling rendah lah. Okay, so dia boleh berlaku antara 1 ke 3 hari lah untuk FRC cycle ini boleh berlaku antara 1 ke 3 hari. Alright. Sign and symptom of falciparum malaria. Saya lebih menekankan falciparum malaria because falciparum malaria lebih obvious dan lebih kerap dilaporkan. Okay. You can have a bleeding problem, CNS symptoms, central nerve system symptoms, liver and renal failure, coma, mental problems, convulsion or seizure. Effect on pregnancy, you might have a premature birth and also abortion lah. Okay, cerebral malaria, one of the complication of malaria, saya kata tadi adalah cerebral malaria. Sometimes kita panggil dia brain malaria. Cerebral tu maksudnya dia melibatkan otak lah. Dalam bahasa Melayu kita panggil dia malaria otak.
Okey, cerebral malaria ni bila orang tu didapati ataupun dilaporkan bila mendapat cerebral malaria, awak tak payah fikir panjang apa spesies Plasmodium tu, dia mesti kerana falciparum. Hanya Plasmodium falciparum saja yang boleh menyebabkan you dapat komplikasi cerebral malaria. Kalau Plasmodium vivax, ovale, malaria nolosi itu memang dia tak akan dapatkan awak, dia tidak akan menyebabkan awak mendapat komplikasi cerebral malaria. Hanya falciparum saja yang boleh menyebabkan awak dapat cerebral malaria. Overall, up to 50% reported among all malaria cases, and if untreated cases, boleh menyebabkan kematian selepas 72 jam post-infection. Okay, so bahaya dan tempoh 3 hari, 3 hari dah kan, 72 jam. Kalau awak tak treated malaria ni, falciparum malaria ni, kemungkinan cerebral malaria boleh berlaku dan menyebabkan kematian lah. Macam mana cerebral malaria boleh berlaku? Pertama, okey, itu biasanya macam ni. So, kena faham keadaan poinnya ini. So, dia berlaku apabila falciparum, Plasmodium falciparum, dia akan melekat di bahagian membranous protein yang dipanggil EMP1 yang terdapat pada red blood cell yang normal. Okey. So, pelekatan itu akan menyebabkan kompleks PF-EMP1. EMP1 tu adalah protein, PF ni Plasmodium falciparum. So, kompleks PF-EMP1 ini terjadi because Plasmodium falciparum terikat pada protein EMP1. Okay, so that's why kita panggil PF-EMP1 complex. So, kompleks ini terbentuk pada infected red blood cell. So, apa yang berlaku adalah infected red blood cell yang mengandung kompleks ini akan melekat di bahagian ICAM1 ligand. ICAM1 ligand site ni terdapat pada epithelium cell of the cerebral microvascular vessel. Ini yang menyebabkan pelekatan pelekatan kompleks ini pada ligand ini. Because ligand ini adalah ligand yang terdapat pada epithelium cell pada cerebral microvascular vessel. Lama-kelamaan vessel yang penuh dengan pelekatan kompleks itu akan block the blood flow to the brain. Awak tahu brain akan membawa oksigen dan juga nutrient supply. Red blood cell akan membawa oksigen dan juga nutrient supply to the brain. So of course, kalau oksigen supply tu tak dapat dibekalkan kepada otak awak dalam tempoh beberapa saat sahaja, you boleh akan dapat koma dan seterusnya, kematian boleh berlaku lah. Alright. So this is how cerebral malaria boleh berlaku dan bagaimana dia boleh lead to the death lah. Okay. So complication dia adalah mostly adalah lesion and swollen of the blood capillary in the brain. So capillary blood dekat bahagian yang dia melekat itu akan menjadi swollen, membesar dan membengkak. Okay. So lama-kelamaan awak akan dapat fever, paleness, psychomotor disturbance, koma. Koma tu boleh berlaku several hours before kematian dilaporkan. Okay. Juga due to cerebral malaria, you can get a cardiac failure and malfunction. Juga boleh berlaku sudden death lah. So treatment biasanya orang yang dapat cerebral malaria kita akan bagi dia quinine, chloroquine and artemisinin. So and also ACT. ACT maksudnya artemisinin combination therapy. Maknanya artemisinin tu kita akan gabungkan dengan drug-drug yang lain. So basically itu yang terbaik lah. ACT itu yang terbaik. Okay. Kalau boleh kita cuba elak ACT dulu, kita bagi dia artemisinin. Tapi kalau artemisinin single artemisinin tak dapat nak cured, kita akan bagi ACT lah, okay, combination therapy. Okay. Baik, ini adalah first complication which is cerebral malaria. Second complication, tak apa saya tunjukkan gambar sini. So seperti yang mana saya kata tadi, bila melibatkan otak, dia akan melibatkan CNS, okay, central nervous system. Bila melibatkan central nervous system, basically simptom yang berlaku adalah kekejangan dan kadang-kadang boleh berlaku tension. So this is what happened to the babies ataupun anak-anak yang dapat cerebral malaria. Kalau kita tak rawat, dia akan jadi macam kejang macam tu. Okay.
So this is what happen kalau awak dapat cellular malaria. Second complication adalah black water fever. Black water fever. Again, juga kerana falciparum malaria. Seperti macam cellular malaria juga, cellular malaria disebabkan oleh Plasmodium falciparum. Kalau complication kedua ni, black water fever, juga disebabkan oleh falciparum malaria. So that is why saya katakan tadi again and again and again, spesies Plasmodium yang sangat dahsyat dan sangat teruk dan bahaya adalah di kalangan 5 spesies tadi adalah falciparum, Plasmodium falciparum, okay, berbanding spesies-spesies yang lain. Okay, dia berlaku because of a susceptible in relapsed malaria patient who are not complete their treatment drug regime, which is quinine. Okay, isunya berlaku black water fever kerana seseorang yang dapat penyakit malaria itu diberi rawatan dengan quinine, tetapi quinine yang diberi dan dibekalkan kepada mereka tak dihabiskan dengan komplit. Maknanya kalau rawatan dia sampai ke 4 bulan atau 6 bulan, dia hanya ambil separuh jalan je, 3 bulan saja quinine itu. So the rest of the months yang sepatutnya regime tu dihabiskan, dia tak completekan treatment dengan quinine tersebut. Then there is the complication that you might get the black water fever. Okay, so that is why black water fever hanya disebabkan oleh Plasmodium malaria sahaja, Plasmodium falciparum sahaja. How can it happen? Macam mana black water fever berlaku? So ingat yang ketika erythrocyte cycle tu, lysis of the red blood cell akan pecah, okay? So akibat pecah je lysis of the red blood cells, hemoglobin, toxin, Sakibaki cell atau cell remnants and all RBC metabolism product akan dibebaskan into the blood plasma flow. So apabila blood plasma tu mengandungi semua bahan-bahan tadi, semua residu dan remnant tersebut akan berkumpul di dalam urine, okay, accumulates in the urine and menyebabkan malfunction and failure of the kidney. Alright, because of course you have to know that the function of the kidney, okay, because they have to deal with the urine. So apa yang berlaku adalah berlaku pemusnahan atau destruction of the tubule and glomerulus. I hope by now you already know about you learn in anatomy the function and the physiology of the kidney and the existence of the tubules and glomerulus. Okay, so the tubule and glomerulus akan destruct atau musnah, menyebabkan urine cannot be filtered dengan complete. So all the residues, remnant toxin tu akan terkandung dalam urine, menyebabkan your urine akan menjadi merah. Okay, sepatutnya merah, tapi sebab dia bercampur dengan benda-benda lain, dengan toksinnya, dengan residunya, urine tu akan jadi hitam. Okay, black coloured urine. Okay, so this is how macam mana black water fever tu berlaku. So basically because of the kegagalan buah pinggang. Alright. So signs and symptom, headache, nausea, vomiting, muscle pain, anemia, jaundice, fever, coma, watery and bloody stool lah. Alright. Treatment dia quinine, chloroquine, artemisinin and also ACT. ACT again, ACT artemisinin combination therapy. Okay. Untuk blood water fever, kita juga akan bagi suplemen tambahan seperti vitamin C, vitamin A, vitamin B complex, vitamin B1, vitamin D, kalium, natrium, kalsium. Kenapa suplemen ini kita bagi? Siapa nak jawab? Why this kind of supplement we are orang kata sangat-sangat diperlukan pada mereka yang mengalami complication black water fever, malaria. Agak-agak boleh jawab tak? Dia berdasarkan kepada patologi tu. Kenapa, apa yang berlaku dalam black water fever tu? Apa yang terjadi?
yang menyebabkan suplemen yang kita kena bagi? Tak apa, you jawab. Kalau salah pun tak apa. Bukannya saya boleh denda pun. Senyap dia ni ke tidur ah? Ada cuma Tak tahu. It is very important to give this kind of supplement and semua iron, bukan iron, minerals, okay, kalium, natrium, kalsium ni kepada mereka yang mengalami black water fever, kerana kalau tengok kepada pathology of bagaimana black water fever berlaku adalah kerana berlakunya lysis of red blood cell. Sel darah merah mereka pecah. So banyak sel darah merah mereka pecah because kitaran erythrocyte cycle tu sentiasa berputar, berlaku, dia jangkit yang baru, lepas pecah tu dia jangkit lysis, dia berjangkit yang baru, lysis jangkit yang baru. So lama-kelamaan banyak sel darah merah mereka akan pecah. So they need to reconstruct balik semula sel darah merah. So this supplement is very helpful in terms of patient tu nak rebuild semula dia punya red blood cell. Vitamin C, A, B complex, natrium, kalium, kalsium semua tu adalah mineral dan juga suplemen vitamin yang sangat diperlukan untuk you nak reproduce red blood cell semula. Okay, because in black water fever, okay, agenda utama mereka adalah mereka memecahkan red blood cell itu. Okay, so you need to reconstruct semula. So that is why suplemen ni diperlukan. So treatment yang kita bagi ni just untuk kita nak matikan ataupun kita nak combat the plasmodium. Tapi how about the lysis of red blood cell? Lysis red blood cell ni kita boleh construct semula ataupun kita boleh produce semula by giving the patient this supplement and minerals. So that is why kita perlu bagi mereka suplemen ni. Okay. So lihat dekat sini. Normal urine adalah biasanya warna kuning macam ni. Okay. So urine yang mereka mengalami black water fever, macam saya kata mereka berwarna, urine mereka berwarna hitam. Even if you dilute that urine tu dengan tambahan air ke apa semua, okay, you akan dapati dia still berwarna merah. Betapa banyaknya sel darah merah yang pecah dan segala toksin dan juga residu terkandung dalam your urine. Sampaikan you dilute sekalipun dia tak akan jadi warna kuning seperti normal ni. Dia tetap warna merah. Okay? So asal usulnya memang dia berwarna hitam. Okay. So that is how physiologically black water fever can happen lah. Okay. Satu lagi adalah yang perlu kita beri keutamaan adalah malaria pada mereka yang pada wanita yang mengandung. Okay, malaria in pregnancy women. It is more susceptible than general population. Malaria bagi mereka wanita yang mengandung adalah sangat berbahaya. Sama seperti kes toxoplasmosis tadi. Kalau you pregnant, okay, and then you sengaja dekatkan diri you dengan kucing, dengan belai-belai anak kucing tu apa semua, okay, bermakna you are more susceptible to get toxoplasmosis. Tapi malaria sama juga. Okay, kalau you mengandung, okay, basically what you can do is just stay at home. Jangan keluar pergi masuk hutan, jangan keluar daripada rumah. And bila tidur, kalau boleh pasang kelambu supaya nyamuk tak menggigit. Alright, so that is why they are more susceptible than general population bagi malaria yang di kalangan pregnancy women. So it is more likely to be infected, relapse, recurrence, severe complication, maternal and fetal mortality. Once you get infected, okay, ibu ke anak ke semuanya dapat severe complication. Okay, secara globalnya 185 million at risk yearly with 50,000 deaths of pregnancy-related malaria, which is 88% adalah melibatkan kanak-kanak kurang daripada 5 tahun. Sekiranya pregnancy woman itu juga mengandung pregnancy woman tu yang mendapat malaria, dalam masa yang sama dia juga ada HIV. So the case is get worsen lah, lebih teruk lagi lah. Okay, so basically
inilah yang berlaku, yang paling ditakuti bagi pregnancy woman di kalangan wanita di benua Afrika. Okay, because HIV dekat sana pun tinggi. Alright, so it is more, orang kata, severe condition kalau HIV infection tu berlaku di kalangan malaria patient among pregnancy women lah. So apa yang berlaku dalam pregnancy woman yang dapat malaria adalah Plasmodium falciparum yang red blood cell yang telah diinfeksi dengan Plasmodium falciparum, RBC yang telah infected, dalam pregnancy woman dia ada kecenderungan untuk berkumpul pada intervallus space of the placenta. Okay, so basically ada kecenderungan red blood cell yang dijangkiti plasmodium bagi malaria ataupun wanita yang pregnant ni, ada kecenderungan red blood cell infeksi itu tu berkumpul di intervillous space pada bahagian placenta dan jarang berlaku dan berkumpul di circulation peripheral yang dekat ujung-ujung jari untuk kita ambil darah dekat tips dia tu. So ini menyebabkan transplacental malaria senang berlaku dan boleh ditransferkan kepada fetus dalam kandungan, dan mereka yang bekerja di diagnostik makmal diagnostik pun sukar untuk nak detect malaria melalui blood film yang kita ambil dekat ujung jari tu, because saya dah kata tadi red blood cell mereka yang telah diinfeksi tadi lebih cenderung berada pada placenta berbanding berada dekat ujung jari. Okay, so sukar untuk kita nak detect. So this is what we orang kata sangat menakutkan lah pada mereka yang pregnancy woman yang ada malaria. Okay, so risk factornya adalah early marriage, young maternity, okay, mengandung lebih awal. Sebentar ada message masuk. Okay, alright. Risk factor, early marriage, young maternity, second and third trimester, first 3 months postpartum and pre-gravide. Okay, and then sign and symptom, cough, malaise, myalgia, headache, diarrhea. Complication, okay, semua tu saya tulis kat situ, complication dan juga treatment. Sebenarnya saya ada emergency ni, otherwise. Sekejap, okay. Okay, gambaran ini menunjukkan wanita pregnant ladies, okay, yang mendapat jangkitan malaria untuk menerima rawatan ni, basically this is dekat benua Afrika. This one is at dekat Thailand kalau tak salah saya, dekat Thailand, di sini negara Afrika. Okay, diagnosis, travelling history kita kena ambil, okay, sama ada dia pernah pergi ke kawasan yang negara-negara yang berendemik malaria, ataupun kita juga boleh ambil duration of the travel. BFMP, thin and thick blood film malaria parasite, this one kita belajar dalam praktikal, tetapi saya tak tahulah keadaan sekarang sama ada awak boleh buat praktikal tidak, BFMP ni. Sama dengan kes trypanosoma, so saya tak tahu lagi status macam mana.
And then you boleh juga buat rapid diagnosis test, RDT, for screening during outbreak. Okay, because kalau berlaku outbreak, okay, basically kita akan ambil rapid diagnostic test lah. Okay, untuk kita tengok, okay, sebab dia lebih practical. And then juga kita boleh lakukan RDT ni pada ACD, active case detection, okay, pengesanan aktif kontak, okay, kontak, kita nak kontak pesakit malaria. Basically pesakit malaria ni kontak dia orang yang duduk serumah je lah, because dia melibatkan gigitan nyamuk, jadi basically orang yang terdekat dengan serumah ni lah. Alright. And then molecular immunological method seperti PCR, laser dan IFAC, semua sekali itulah. Okay, sekejap Okay, treatment of malaria. Kita ada artemisinin and ACT, most rapid action and become standard treatment since 2008 against all species, especially Plasmodium falciparum. Chloroquine, dia adalah effective against all species. Quinine, effective against all species but not in early and mild infection. Bagi strain yang Plasmodium tu dia resistant terhadap chloroquine, basically kita akan bagi quinine sulfate. Tetapi kita campur atau kita gabungkan dengan doxycycline, kita akan gabungkan dengan tetracycline ataupun kita gabungkan dengan clindamycin. And then kita ada mepacrine, 4-aminoquinoline, primaquine, proguanil and primidine. So basically apa yang berlaku adalah kebanyakan dadah-dadah pilihan ni ada pro and con, ada advantage dan disadvantage. But however it is, awak tengok tiga yang pertama. Tiga yang pertama ni artemisinin and ACT, lepas tu chloroquine dan quinine. Tiga ini adalah dadah yang masih, tiga yang pertama ini masih kita apply sehingga sekarang because setakat ini dadah yang terbaik lah, treatment yang terbaik. Alright. So I want you to know who is 2UU. Ni nama dia. Okay, Cina ni nama dia 2UU, seorang Chinese pharmaceuticals chemist and also seorang malariologist. Alright, dia discover artemisinin. Okay, artemisinin yang saya sebut sama ni adalah dia yang discover. Okay, dia yang menjumpai artemisinin tu. Dan juga selain pada artemisinin, dia discover juga dihydroartemisinin from sweet wormwood, which is pokok namanya Artemisia annua in 1972. Artemisinin apa benda ni didapati sehingga sekarang setelah menyelamatkan million of lives in Southeast Asia, South China, Africa dan Latin America. Because of dia punya discovery, dia telah dinobatkan pemenang bagi Nobel Prize recipient dalam bidang psikologi, fisiologi dan medicine pada tahun 2015. So this is 2UU, okay? Chinese pharmaceuticologist dan juga malariologist yang telah menjumpai inilah artemisinin. Okay, prevention and control, basically kita akan lakukan 4 perkara. Pertama, entomological control. Basically, biological control, fish. Kita ada gambusia yang ikan guppy dan juga kita ada bakteria yang bersifat biodegradable, which is Bacillus thuringiensis. And then secara entomologi kita boleh control larvicide juga menggunakan AHBS and filarial, anti-mosquito fogging, TDT and Eldrin, and kita boleh reduce the source of anopheles breeding. And then control method yang kedua, kita boleh avoid from mosquito bites by having the medicated netting. So medicated netting ni ataupun kelambu berubat ini adalah sebenarnya kelambu biasa saja. Tapi sebelum kita guna kelambu tu, kita rendam di dalam sejenis bahan kimia, kita panggil dia pyrethroid, alright. So basically apa yang berlaku adalah kita panggil dia pyrethroid impregnated medicated polyester mosquito net. Yang kita selama ni kita panggil kelambu berubat. Kelambu berubat itu adalah kelambu biasa saja sebenarnya, tapi kita rendam dalam bahan kimia tersebut. And then of course kalau you masuk hutan, kita akan guna insect repellent lah. Okay. And then kita ada early treatment after being infected and prophylactic medication. I hope by now you already know about prophylactic medication. What is the prophylactic medication?
So biological control so kita ada fish, gambusia, ikan gambusia saya tak tahulah apa benda ikan ni, tetapi dia basically apa yang berlaku adalah dia suka makan larvae atau jentik-jentik nyamuk so basically kita akan gunakan kaedah inilah. Ikan gapi, ikan laga, apa kita panggil ikan laga ke apa biasa saya rasa pula biasa nampak ikan ni selalu dijual dekat pasar tani apa semua kan ikan-ikan ni dijual dalam sangka-sangka kecil-kecil tu, okey, botol-botol kecil tu. So ini juga boleh jadikan biology control untuk kita nak control larvae lah because dia juga makan larvae. And then Bacillus thuringiensis adalah sejenis bakteria Bacillus di mana kita akan gunakan spora bakteria ini, kita letakkan di dalam air yang bertakung ataupun sumber-sumber di mana apa benda ni larvae nyamuk Anopheles tu ada. So sampai satu masa larvae itu akan makan spora bakteria ini, the spore of the bacteria. So di dalam perut larvae itu nanti spore tu akan pecah dan terus dia musnahkan ataupun dia matikan jentik-jentik tersebut. Okay, because spore tu pecah dalam tu, dalam perut jentik-jentik tersebut. Okay, ini filarial, abate, okay, sejenis larvicide. Juga kita ada DDT, Daldrin, okay, yang biasa kita gunakan untuk nak control mosquito, anti-adult mosquitoes. Saya pasti awak tahu tentang fogging, okay. Basically kita lakukan fogging untuk allergy control juga. Saya kena pergi cepat sikit, ada emergency daripada Prof. Okay, repellents yang you biasa sapu dekat pakaian you semua ni sebelum pergi masuk hutan apa semua untuk insect the mosquito bite lah, untuk cegah mosquito bites. Okay, impregnated medicated netting, paratrap impregnated medicated polyester. Macam saya kata tadi lah, okay, dia kelambu biasa sebenarnya, tetapi you have to rendam di dalam paratrap jenis bahan kimia tu untuk sebelum you gunakan. And then ada lingkaran nyamuk, ini memang saya tak tahu zaman sekarang ni ada lagi ke tidak lingkaran nyamuk ni, saya macam dah jarang jumpa dah sekarang. Sebab biasa orang guna spray je. Okay, yang ni ada lagi ke tidak kat kedai-kedai ni? Ada kot? Tak tahulah. Tapi memang ini agak klasik lah. Okay, cari yang sungguh klasik untuk kita nak bunuh nyamuk. Zaman-zaman anak budak-budak kecil, itu zaman saya kecil-kecil pun biasa guna tu. Alright. Okay, factor affecting the difficulties of malaria eradication, human migration, okay, penghijrahan manusia daripada kawasan yang negara-negara yang endemik kepada negara-negara yang bukan endemik, seperti di kalangan warga ke negara Indonesia masuk ke Malaysia apa semua. Alright, emergence of new species of malaria parasite seperti Plasmodium neurosai. Dia punya morfologi dan juga genomik tu adalah sama dengan malaria, so agak sukar untuk kita nak control ataupun kawal keadaan ini. Parasite resistant against anti-malaria drugs, okay. Falciparum dengan malaria sekarang ini agak resistant. In fact, Knowlesi yang kita baru jumpa tu, yang pun sekarang telah pun dilaporkan agak sudah pun berlaku di negara-negara tertentu, resistant terhadap artemisinin. Alright, so itu juga telah menjadi satu cabaran lah. Global warming and climate change phenomenon, alright, because basically apabila berlaku global warming and climate change, temperature, humidity, seasonal shift tu akan menyebabkan changes of the genetic and physiology pattern of the parasite and vectors. So dulu agak jarang berlaku negara-negara Eropah dan China pun jarang berlaku malaria tapi because global warming, pemanasan global apa semua, negara-negara yang beriklim sejuk tu dah jadi panas, so taburan nyamuk di sana agak tinggi because kesesuaian mereka untuk hidup. Wide species and distribution of malaria vectors,
which is Anopheles tu sendiri mengenai lebih pada 300 spesies. So membuatkan ruang untuk dia nak jangkitan tu berlaku lebih tinggi. And desired side effect of anti-malarial drug, okay, chloroquine, quinine, paparin, aminoclonolin ni, basically side effect yang menyebabkan orang tu rasa tak senang dengan dadah-dadah ini adalah sukar untuk tidur. Sukar untuk tidur dan basically awak akan ada dapati mudah dapat jaundice, okay, jaundice dan juga vomiting. Okay, itu adalah side effect yang biasanya awak akan dapat sekiranya berlaku, sekiranya awak diberi anti-malaria drugs. Okay, so I think that's all for petang ini. Harapnya semuanya tu boleh awak dapati daripada handout yang saya telah bagi tu. Okay, so yang penting tentang malaria ini adalah spesies, and then life cycle, okay, senarai mana tadi, senarai vectors ini saya rasa awak perlu ingat mungkin 2 atau 3 nama. Okay, yang ni penting, okay, life cycle, and then yang ni pun tak penting mana, cuma saya nak awak tahu bahawa Parasitology dalam apa-apa aspek saja karakteristik dia adalah yang paling teruk. And then kemungkinan 1-2 perkara saya tanya tentang perbezaan morfologi tentang spesies ini. Yang lain tu komplikasi, semua komplikasi penting. Dan juga treatment mungkin sedikit penting. Prevention and control, apa-apa disease yang kita ajar dalam parasitology is very important. Okay. So I hope itu saja untuk petang ini. Kebetulan pula saya ada Fumakila ya. Fumakila, yes, masih ada. Okay, so itulah lingkaran nyamuk tadi tu memang very klasik lah ya. So sampai sekarang tu masih ada lagi.